Penyanyi dan pelakon Jennifer Lopez membawa jenama fashionnya keluar dari Amerika Syarikat untuk kali pertama. J.Lo memilih Mexico sebagai destinasi pertama. Menurut selebriti berusia 45 tahun itu, beliau mahu menghasilkan rekaan yang mampu dimiliki oleh wanita berpendapatan rendah. Lopez melancarkan pusat fashion pertamanya di Mexico City yang menjual pelbagai produk. Produknya juga boleh didapati di 1,000 pusat beli belah seluruh Mexico.